Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Nurhidayah binti Muhammad Rozlan, pemegang kad metrik 08DKA19F1120. Okey, hari ini saya akan mengupas sedikit sebanyak berkaitan bab 1, iaitu faktor yang mempengaruhi penggunaan air, faktor yang mempengaruhi permintaan air dan sedikit sejarah perkembangan bekalan air, masalah persekitaran dalam merancang air dan agensi yang terlibat untuk bekalan air di Malaysia. Seterusnya, kepentingan sistem bekalan air. Okey, jika berlakunya krisis air, bekalan boleh terganggu kerana mungkin musim kemarau yang berlaku. Seterusnya, kekeringan boleh menyebabkan pencemaran teruk adalah sumber yang melebihi kemampuan mengendalikan roji lawatan itu sendiri. Seterusnya, mungkin pemantauan dan pemeliharaan yang lemah dalam pengagihan bekalan air akan mengakibatkan sejumlah besar kerugian dan pembaziran dalam sistem pengedaran air. Faktor yang pengaruhi penggunaan air ini adalah mengakibatkan pengeluaran air setiap hari untuk beberapa kategori, iaitu isi rumah. Isi rumah ialah digunakan air untuk memasak, minum, bersihkan diri dan menyiram kebun, manakala industri pula menggunakan air untuk menyejukkan produk, mencairkan produk, mencampurkan, membilaskan atau mencuci produk itu sendiri. Komersial pula termasuklah air dekat kedai, pusat membeli belah, hotel, kemudahan rekreasi seperti taman, restoran dan pejabat swasta. Kategori berikutnya adalah institusi seperti pejabat, sekolah, universiti dan hospital. Pertanian juga menggunakan air untuk sistem pengairan, penanaman dan juga ladang ternakan yang menggunakan air untuk memberi makan dan sebagainya. Lain-lain kategori seperti air yang digunakan untuk menyiram taman awam, kebakaran umum, pembersihan kawasan awam dan kehilangan air akibat kebocoran pita hara. Baik, yang seterusnya adalah faktor yang mempengaruhi permintaan air. Okay, faktor yang mempengaruhi permintaan air ini diterbahagi pula kepada beberapa bahagian, iaitu bilangan penduduk, ciri penduduk, cuaca dan iklim, dan kemudian industri dan komersial. Okey, sekarang saya akan ulaskan faktor yang mempengaruhi permintaan air bagi bilangan penduduk. Okey, bagi bilangan penduduk, permintaan air secara langsung berdasarkan dengan jumlah penduduk. Kemudian, bandar besar seperti Kuala Lumpur ni mestilah mempunyai permintaan air yang lebih tinggi kerana penduduk di Kuala Lumpur ini sangat ramai dan lebih padat berbanding dengan negeri-negeri yang lain. Contoh seterusnya, Permatang Pauh mestilah mempunyai permintaan air yang lebih kecil kerana di kawasan yang agak pendalaman. Kepadatan penduduk mempengaruhi sistem pengagihan, iaitu mestilah bijak dalam menentukan saiz tangki simpanan agar pengguna dapat menggunakan air dengan cukup dan sempurna. Seterusnya, ciri penduduk, iaitu komposisi penduduk dari segi kesejahteraan ekonomi akan mempengaruhi aktiviti harian. Selain itu, kemakmuran penduduk dan norma berkaitan dengan penggunaan air juga mempengaruhi jumlah air yang akan digunakan. Bagi isi rumah yang berpendapatan tinggi, mungkin penggunaan air yang lebih tinggi kerana penggunaan mesin basuh, pinggan mangkuk yang lebih banyak, kolam renang, penyiraman taman dan basuh kereta. Bagi mereka yang berpendapatan rendah pula, hanya menggunakan air untuk memasak, mencuci pakaian dan mencuci pinggan mangkuk. Faktor permintaan air juga boleh diakibatkan oleh cuaca dan iklim. Contohnya, iklim panas dan musim kering termasuk permintaan air yang paling tinggi. Seterusnya, penggunaan air domestik di daerah tropika lebih daripada iklim suhu gumpalan seperti Jerman dan Kanada. Seterusnya, industri dan komersial, iaitu sebilangan besar dan aktiviti industri yang tinggi akan memerlukan lebih banyak air berbanding dengan bandar-bandar yang merupakan kawasan perumahan ataupun perumahan kecil. Seterusnya, permintaan air bergantung pada jenis industri itu sendiri, produk, ukuran tanaman dan tahap kualiti air yang diperlukan bagi setiap jenis industri dan komersial.
Sekarang, kita beralih kepada sejarah perkembangan bekalan air di mana pada tamadun awal, bekalan air utama adalah sungai. Bandar juga dibina berdekatan sungai bagi memudahkan urusan seharian mereka. Di Kuala Lumpur dahulu, masyarakat berkembang berhampiran sungai untuk mendapatkan air dan pertambahan penduduk dan tebing sungai penuh sesak, orang mula bergerak ke tempat jauh daripada sungai. Ini menyebabkan keperluan air atau pengguna dipindahkan dari sumber kepada pengguna. Manakala, orang Rom membina saluran air untuk membawa air ke beberapa lokasi di bandar. Mereka mengumpulkan air dari pelbagai lokasi untuk dibawa pulang ke rumah. Mereka juga membekalkan air kediaman masing-masing dan mesti mempunyai paip bagi memudahkan urusan mereka. Masalah persekitaran dalam merancang air yang selalu kita hadapi ialah kurang ruang untuk kawasan perindustrian. Selain itu, terletak di hulu bagi pengambilan air di loji rawatan air. Manakala, bahan buangan yang dirawat dan tidak dirawat dibuang ke dalam sungai yang akan mengandungi influen seperti virus, bakteria dan mineral telarut. Perancangan air perlu ditutup jika peringatan tahap pencemaran di sungai adalah tinggi. Perlu juga ditutup jika berlaku pertumpahan minyak diesel yang berasal dari kilang atau kuari. Perlu ditutup juga jika kilang yang mempunyai kepekatan amonia yang tinggi di sungai. Sekarang kita beralih kepada agensi yang terlibat untuk bekalan air di Malaysia. Bagi negeri Melaka, Pulau Pinang, Perak dan Sarawak termasuk Kuching dan Sibu, pihak berkuasa air yang terlibat adalah Water Board. Kemudian bagi negeri Selangor, wilayah persekutuan, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Johor dan Terengganu, pihak berkuasa air yang terlibat adalah State Water Supply Department. Bagi negeri berikutnya ialah Kedah, Kelantan, Pahang, Perlis dan Sarawak, pihak berkuasa air yang terlibat ialah State Public Water Department. Dan bagi wilayah Persekutuan Labuan, pihak berkuasa yang terlibat ialah Malaysia Public Works Department. Seterusnya, agensi persekutuan dan peranan bagi setiap agensi berikut. Bagi agensi Jabatan Kerja Awam bahagian bekalan air, mereka bertanggungjawab untuk industri bekalan air yang maju secara teknikal. Seterusnya, Kementerian Sumber Manusia adalah untuk memastikan bekalan air di harta tanah mencukupi. Bagi Kementerian Tanah dan Koperasi, mereka berperanan untuk menyediakan air untuk membuat rancangan dan pembangunan wilayah lain. Bagi Jabatan Perdana Menteri iaitu Unit Perancangan Ekonomi, mereka bertanggungjawab untuk jangka masa pendek dan jangka masa panjang bagi pengendalian dana untuk sektor bekalan air. Ini sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Semoga dapat manfaat daripada video ni dan terima kasih kerana menonton.